Siapa cakap Mercedes tak boleh garak? Aku dah... Guys, assalamualaikum. Bagi Mercedes S-Class W222 tukar cermin depan. Nak tengok? Mari. Hai guys. S-Class ni dulu pernah tukar cermin depan. Kenapa? Pertama, kedudukan cermin. Cermin tak cukup tinggi. Kemudian gam terabur, nampak ni? Original tak mungkin gam macam ni. Tengok belah sana. Sana lagi banyak gam terabur. Lepas tu gap dia sini lagi besar, nampak? Semua ni terabur ni gam-gam dia. Dia sepatutnya gam dia kat belah dalam. Tak apalah, pernah tukar ke apa ke. Rezeki owner ni. Owner ni memang request nak barang pasang. Mari. Inilah part paling penting sekali korang. Nampak? Kaki banyak gila patah. Benda ni nak kena jaga kalau tukar cermin kereta. Gam dia terlalu rendah. Body dia garat. Ni. Tak apa cakap Mercedes tak boleh garat. Nampak? Nampak ni? Ini. Sebab apa garat? Sebab air takut. Cermin kereta, like, follow, komen, share, apa sekarang? Stiker ni limited, nampak? Reflect punya stiker. Yang mana customer tukar cermin kereta, tangan aku saja dapat stiker. Orang yang mana nak barang pasang cermin, mari lah. One man show.